guys, hari ni kita try dua baru daripada bakau. Berapa ringgit beli? Berapa ringgit beli? Dah, saya beli hari tu RM12. Udah melawan lah. Kita cuba tulis kat komen ikan apa ni guys. Ya, ya, aku ni tak tepi tu. Nampak macam besar tu. Ui, dia lain, dia lain. Kita pakai luar besar tapi lebih kecil. Kita kena layan macam ni guys. Tengok, drag kena kecil, tutup. Tak boleh tutup, kena kecil. Dah sempat, dah sempat, dah sempat. Macam apa tu? Depan, dah sempat mana? Lady ke? Oh, tak nampak macam lady. Nampak macam siakap kan. Oh, oi, dia lain, dia lain. Oh, oi, sabar, sabar. Oi, sabar, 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 sabar. Tak relax ikan ni. Oi, tak sabar. Relax, relax, relax. Oi, sabar, sabar, sabar. Oi. Kau punya nampak lagi ganas lah pada aku punya hari ni. Kita slow, kita slow lah. Main slow, main slow. Oi, ikan apa ni guys? Gorgon. Gorgon besar bas. Oi, oi. Relax, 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 relax. Besar-besar, ui, dah sabar-sabar. Dah sampai depan dah. Okay, okay. Dalam tiga guys, kita angkat depan guys. Ui, tak boleh naik angkat depan guys. Tarik je lah gila. Tak boleh. Dah seminit. Tak boleh. Okay, okay. Okay, satu, dua, tiga. Ui, baiklahnya. Ini ngamain. Tapi nampak kau punya tiga lah sebelah aku nyari tu.